Mereka memberitahu saya virus COVID-19 masih ada dalam tempoh 1 tahun ini dan mungkin juga beberapa tahun lagi. Lebih ramai orang akan jatuh sakit. Ayah dan emak saya bersama rakan-rakannya telah menjalankan tugas mereka dengan sebaik mungkin. Tetapi ada juga pesakit mereka yang telah meninggal dunia. Ibu saya memaklumkan bahawa ramai pesakit yang pulih masih mengalami gejala seperti kesakitan, kesukaran bernafas dan masalah kesihatan mental. Oleh kerana COVID-19, saya tidak dapat pergi ke sekolah seperti biasa. Dan oleh kerana COVID-19, saya tidak dapat berkumpulan di padang dengan kawan-kawan. Ramai doktor dan petugas kesihatan barisan hadapan telah bekerja keras dalam 1 tahun ini. Semasa menjalankan tugas, kebanyakan daripada kami berisiko tinggi dijangkiti oleh virus COVID-19. Ramai doktor, termasuk penceramah-penceramah kami dan petugas kesihatan barisan hadapan yang lain telah dijangkiti dan mengalami sakit teruk. Mujurlah, mereka kini telah pulih dan kembali bertugas merawat pesakit. Saya sering ke pelbagai tempat untuk mengendalikan klinik lawatan. Tetapi oleh kerana pandemik COVID-19 ini, dalam 1 tahun lebih, saya tidak dapat melakukan perjalanan dan membantu pesakit-pesakit saya. Saya hamil dan ini adalah sesuatu yang menggembirakan saya. Tetapi sekiranya saya dijangkiti COVID-19, mungkin keadaan saya akan menjadi lebih serius. Bahkan lagi, ia boleh meningkatkan risiko. Pandemik COVID-19 ini mengakibatkan kita semua mengalami impak dan stres yang sangat tinggi. Gangguan persekolahan menyebabkan pembelajaran kanak-kanak kita terjejas. Ramai yang mengalami masalah kewangan dan juga kehilangan kerja. Adalah sangat penting untuk kita saling menyokong dan memberi bantuan pada masa yang kritikal. Buat masa ini, kami meminta semua orang mematuhi SOP seperti sering mencuci tangan, memakai pelitup muka dan pelindung muka serta mengamalkan penjarakan fizikal untuk menghindar diri kita daripada dijangkiti dan menjangkiti orang lain. Tetapi, keadaan sudah berubah. Sekarang, kita sudah mempunyai vaksin COVID-19 yang berkesan dan selamat untuk menghapus jangkitan yang mengerikan ini. Kami, petugas kesihatan Barisan Hadapan, memerlukan sokongan dari semua pihak untuk menjayakan program vaksin COVID-19 ini supaya kita semua dapat kembali kepada kehidupan yang biasa dalam tempoh yang terdekat. Para doktor dan saintis di Pertubuhan Kesihatan Sedunia serta badan-badan perubatan yang lain telah mengenal pasti bahawa vaksin COVID-19 merupakan salah satu kaedah yang selamat dan berkesan bagi mengelak daripada dijangkiti COVID-19. Kita mesti ingat, untuk menjadikan vaksin ini efektif, berkesan untuk menghasilkan apa yang kita namakan herd immunity, di mana kita bukan sahaja dapat memutuskan rantaian jangkitan tetapi insyaAllah boleh menghapuskan seterusnya coronavirus ini, ialah dengan mengambil vaksin di mana lebih daripada 70% rakyat kita mesti menerima vaksin ini. Para saintis dan doktor telah menguji vaksin COVID-19 menggunakan proses ujian yang standard dan terperinci bagi memastikan keselamatan untuk manusia. Sejauh yang kita mahu setakat ini, kesan sampingan jangka pendek dari vaksin yang didapatkan biasanya ringan. Vaksin-vaksin COVID-19 yang digunakan oleh negara kita dikaji dengan teliti. Ia megah dikemenarkan orang terpuasa dijaga atur vaksin menua kita. Majlis Fatwa Kebangsaan telah menetapkan bahawa penggunaan vaksin COVID-19 adalah harus. Maka semua rakyat Malaysia yang beragama Islam yang layak boleh mengambil vaksin ini. Marilah kita bersama-sama menangani penularan pandemik COVID-19
dengan penggunaan vaksin. Bagi kebanyakan orang yang mengidap penyakit jantung ataupun buah pinggang dan kencing manis, mereka ini sebenarnya adalah layak untuk menerima vaksin COVID-19. Dan begitu juga bagi orang tua, obesiti dan masalah paru-paru. Vaksin COVID-19 disyorkan kepada semua berumur 18 tahun ke atas. Walau bagaimanapun, ada di antara mereka yang mungkin dikecualikan daripadanya, yaitu mereka yang pernah mengalami reaksi alergi yang teruk, mereka yang menerima rawatan kanser atau yang telah menjalankan pemindahan organ. Mereka yang mengalami penyakit imun mungkin dikecualikan dan memerlukan nasihat doktor. Sekiranya anda hamil dan mengalami masalah perubatan atau mempunyai sejarah alergi, sila berbincang dengan doktor anda sebelum mengambil vaksin. Dengan mengambil vaksin, kita bukan sahaja dapat melindungi diri kita, malah boleh melindungi orang yang kita sayangi di sekeliling kita. Sebab vaksin ini telah terbukti di seluruh dunia. Di negara-negara maju yang telah mengambil vaksin ini menunjukkan penurunan kes yang mendadak. Bukan sahaja kes yang mendadak turun, tetapi yang penting juga ialah kes-kes yang serius juga kurang. Kes-kes kematian juga kurang. Sekiranya anda tidak pasti mengenai vaksin, sila dapatkan nasihat daripada doktor. Sila berhati-hati dengan berbagai mesej di media sosial atau internet yang memberitahu anda untuk tidak mengambil vaksin. Saya telah mengambil vaksin COVID-19. Dan menghubung anda, menyertai semua doktor dan perisian harapan untuk mengambil vaksin ini juga. Walaupun saya telah bersara, saya masih aktif dalam aktiviti kemasyarakatan. Saya telah mendaftar untuk program vaksin dan saya akan mendapat suntikan apabila ia tersedia. Apabila anda mengambil vaksin COVID-19, anda melindungi orang yang seumur dan yang lebih tua daripada saya. Apabila anda mengambil vaksin COVID-19, anda membantu melindungi anak-anak kecil seperti saya, kakak dan adik saya. Anda juga membantu melindungi staf kesihatan seperti ibu bapa saya dan semua petugas barisan hadapan. Sila daftar untuk program vaksinasi COVID-19 dan ambillah vaksin. Lindungi diri, lindungi semua.